okey dah. Wow. Padu lah. Ini macam yang tadi juga lah. Oh, dia Kan? macam fresh. Dia macam dekat udang juga. Ui, gila besar ha. Lengkung dia ni. Ha. Gila. Ya Allah. Segenggam ha. Ni D24 sekilo RM10. RM10 je. Hanya di Raup. Alhamdulillah rezeki hari ni. Ada lagi tak? Ada lagi? Tak ada. Tak ada. Sekejap. Sedap lah. Ya. Elok semua. Terbaik. Biji banyak ni. Gila lah. Pegang pun lembut. Malam ni biar. Adam, mari Adam. Oh, rezeki. Kuning dia sama tak? Sama lah. Yang seben untuk air mesti lah. Baby. Tapi dah okey. Dia tekan lembut ya? Dia punya tu isi dah tengok lah tadi. Oh, yang kecil je ya. Wah, potong dia punya kaki tau. Itulah lagi potong lah. Tak lagi. Tak guna dia punya tu. Tapi dia punya pangsa tu. Tak Semua kucing tidur satu bangsa satu. Bismillah. Oh, semua kucing tidur. Ni dia macam keras tapi okey. Kulit dia macam ni. Macam lembutnya ya Allah. Ni grade A. Lembut gila. Isi tau macam try makan tu. Mesti biji kecil kat sini.
Ui, ha, seketul dia je ha. Kau dah cakap semua seketui ni. Oh. Kita tak. Satu ni. Buka ni. Ui, ini lagi kuning gila lah. Cantik eh. Semua total berapa ringgit? RM50 je. Ui, gila. Ui. Uish, gila lah. Orang padu weh. Dalam tu punya ni. Ha. Mula tunjuk sikit. Ambil tu. Rezeki Allah bagi, insyaAllah. Allah bagi sedap. Ada lagi tu tak? Ada. Tak ada. Pada besar ni eh. Ini tu lah. Rasa ada. Ada. Okay. Ada kucing tidur. Yes. Oh. Kita banyak rumah ni. Tak ada dia buka. Ni rumah. Ni boleh RM50. Sampai